Ok, cuba aina macam ni. Baca perlahan-perlahan, baca Ya, sendiri. ya. Atas Apa? ada Abang. dadu Dadu, bagus. Ada dadu. ada dadu. Bagus dua kotak untuk Aina. Satu, dua, seterusnya. Ini pula kita baca. Cuci. Hai, lagi sekali. Cuci. Cuci. Batu. Ha. Dadu. Da apa? Dadu. Da? Dadu. Betul ke du ni? Kita baca apa? Dadah. Ha, dada. Cuci dada. Cuci dadah. Bagus tu. Kita naik roket seterusnya ni. Kita baca. Tu. Kuda. Kuda. Pa. Pa. Pa apa tu? Pa. Pa. Ki. Padi. Pa. Padi. Kuda padi. Kuda padi. Kuda padi. Kuda padi. Ah, okey. Ni cikgu tolong kita gerak satu kotak. Seterusnya ni pula kita baca. Ha? Ha? Su apa tu su? Sudu. Ah, suju. Sudu. Ta. Ti. Tadi pandai suju tadi. Sudu tadi. Bagus, dua kotak lagi untuk Aina. Satu, dua. Seterusnya, yang ni pula kita baca. Eh, jap. Dada. Jap, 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 jap. Tujuh. Baik, tengok betul-betul. Ha, apa ni? Mana merah? Ma. A, U. Tujuh. Mu, mu apa tu mu? Ya. Muda, lepas tu? Muda. Mudi. Mudi, bagus. Muda, mudi. Muda, mudi. Dua kotak lagi untuk Aina. Satu, dua, seterusnya. Yang ni pula kita baca. Ha? Ha? A, kawan dengan Ha? Ha? satu. Satu, satu, padu, Bagus, satu padu. Lagi dua kotak untuk satu Aina. padu, Satu padu. Seterusnya, yang ni pula kita baca. ha, pada, Pada. mimi, Eh, peh ni, peh. pipi, Ah, pipi. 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 Pada pipi. Pada pipi. Bagus, dua kotak lagi untuk Aina. Seterusnya, yang ni pula kita baca. Muka. Baik. A. Sa. Ta. Satu. Satu. A. Per U tu. Ungu. Ha, kita baca apa tu? Pu. Tu. Pu. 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 Pu pu. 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 Satu pu pu. Satu. Pu. Pu. Satu pu pu. Satu. Pu. Pu. Hey, bukan kupu. Pu pu. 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 Aina, tengok mula cikgu. Pu pu. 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 Pu pu. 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 Ah, satu pu pu. Satu pu pu. Okey, satu kotak untuk Aina. Eh, kotak sini. Satu kotak untuk Aina. Seterusnya, yang ni pula kita baca.
Satu. Eh, tengok betul-betul. Mata Aina dekat mana? Baca. Su. Ayam. Su apa ni? Dulu. Sudu. Saya. Nah, sudu saya. Bagus, dua kotak lagi. Eh, kita naik roket. Seterusnya, Aina, yang ni pula kita baca. Tengok mata dekat mana. Buka. Suka. Tuju. Cu. Tengok kat mana mata. Baca dekat mana, cu. Ah, cuti. Suka cuti. Buka cuci. Cuti. Cuci. Ah, suka cuti. Dah sampai bintang. Good, good. Okey, sampai sini dulu ke.